Aktiviti kerja gerak akan diperluas di semua Kolej Cosmopoint seluruh negara bermula Januari tahun depan dalam usaha membantu graduan mendapat pekerjaan selepas tamat pengajian. Program pertama dilancar Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di Kuala Lumpur Julai lalu. Ketua Pegawai Operasi Kumpulan Cosmopoint Najmi Nordin berkata, bagi merealisasikan matlamat itu, Kolej Cosmopoint giat menjalankan kolaborasi dengan 121 rakan industri di seluruh negara terdiri daripada pelbagai jenis syarikat, bidang dan industri. Di mana yang kita lihat, kita dah banyak MOU bersama dengan rakan-rakan industri. Jadi usaha kami adalah untuk memastikan pelajar yang memang tengah cari kerja, berkebolehan, mendapat peluang pekerjaan dengan rakan-rakan industri kami. Sementara itu, mulai tahun depan juga syarikat itu akan memperkenalkan dua program diploma baharu dengan kerjasama University College Cyberjaya Sains Perubatan CUCMS, iaitu Diploma Occupational Safety and Health DOSH di Kampus Seremban dan Ipoh serta Diploma Psikologi di Kampus Pulau Pinang dan Kuala Terengganu. Pada masa sama, Kolej Cosmopoint juga akan bekerjasama dengan Universiti Tun Abdul Razak UNITAR untuk memperkenalkan program ijazah di Kampus Ipoh, Perak, Kota Kinabalu, Sabah dan Kuching, Sarawak. Najmi mengumumkan perkara itu kepada media sempena Majlis Convocation Kolej Cosmopoint ke-24 di Kota Kinabalu. Majlis Convocation disempurnakan Pembantu Menteri Pelajaran dan Inovasi Muhammad Muhammarin mewakili Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah Dato' Dr. Yusof Yaakob. Turut berlangsung upacara menandatangani memorandum persefahaman antara Kolej Cosmopoint Senarian Berhad dan McDonald's Malaysia. Seramai 254 graduan, 201 graduan dari cawangan Sabah dan 53 graduan cawangan Sarawak menerima diploma masing-masing dalam majlis convocation kali ini. But for now, I'm not sure yet. I just want to gather experience first before saya sambung study. Kerja saya freelance, ambil video orang wedding atau event. Untuk setara waktu, sebab saya pun plan nak sambung belajar di UNIMAS di Kuching, Sarawak. Mungkin 2021 lah, kira setahun saya kerja biasa dulu, freelance. Degree dalam Bachelor in Cinematography. Kolej Cosmopoint yang ditubuhkan sejak 1992 mempunyai 11 kampus di seluruh negara dan telah mengeluarkan lebih 100,000 graduan dalam pelbagai bidang. Ya, berbaki